from, but then it was down in it. But then it was a little go, got me. Come on, guys. First ball. Ajar. Siapa? Akil. Saya boleh injek tu. Saya tu. Kena boleh kena? Diri kena. Haa, Kak Min! Kak Min pun macam kau kabut instead.
tu. Eh, sini situ. Berapa dah poin? Oi, tetek. Daripada semuanya ke mana? Dah check out dah daripada kau cakap? Takkan nak duduk dalam lama ni? Baru Muslim dah ini ke? Sampai itulah, lari sampai itu.
Kalau duduk pun gerak-gerak pun tak apa. Lagi dulu. Arif. Dia tanya siapa pun sampai. Oh. Ha? Okay, let's go.